ما شاء الله. Setiap pintu ada nama-nama yang bakal duduk untuk hari ni kan. Marhaba, marhaba. Yalla mana? Yalla. Allahumma salli ala sayyidina Makanan okey? Makanan okey. Alhamdulillah. Ini ustaz semua kat atas insya-Allah. Okey. Tingkat paling tinggi kita main. Tingkat 4. Jom. Ni sebenarnya nak bagi apa pada hak betul ni. Kau bagi kami turun ni. Okey. Bas. Desa. Desa. Okay. Desa. Allahu akbar. Ada lagi. Memang nak bagi depa berehat. Memang tak kita pun ni. Okey, ini Sanizam. Bora fa'ala wa makan ali. Ayuh, Ashan wa utul ilma. Darajat. Insyaallah. Ayuh, Sahmi Syabi, Sa'kmadi, Sa. Allah. Wis ni. Okey. Kita lagi tu. Masya-Allah. Selamat datang. Mana bilik tau ni, bilik tau. Sehat. Sehat. Apa? Allah. Yo. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum. Bila situ? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allah. Alhamdulillah. Hadu buat live tu pengajian sini ya. Ha. Syekh ni atas ni. Ya. Yo. Semua syekh-syekh ni atas ni. Alah tu. Ya, alah tu live. Ya, salam. Ni bilik ayah. Tak kena tak. Tak kena tak. Tak nak pagu. Ayah. Lagi boleh hak. Minum. Masuk sini, sini. Video tu ya kan apa? Ni ni. Jamil. Bangun. Bangun. Kursi. Dah.